Guys, what up? Hari ni aku mau buat satu beatbox di Omelty. Jadi kita tengok apa reaksi orang kepada beatboxer, beatboxer semua, beatboxer, beatboxer semua. Yo, so check it out. Yo, what up? Yo. What the? Yo, what up? Bang. Halo, nak. Yo. Hai. Yo. Jangan, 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 yo, jangan. What's up, man? What's up, man? Nyanyi, bang, nyanyi. Oke. Okay. Nyanyi, bang. Oke. Okay. Okay. Wow, mantap, bang. Oke, oke, oke. Oke, aku buat satu freestyle ya. Oke, bang. Eh, by the way, mana muka? Apa? Rusakan lo, bang. Apa rusak? Kamera. Mana ada rusak? Kamu kasih tengok sama muka kamu, bang. Rusak, bang. Kabur. Orang mana kamu? Orang mana kamu? Orang Sabah, bang. Oh, orang Sabah. Area? Oh, orang Sabah. Kota Kinabalu. Oke, oke. Oh, oke, oke. Sisi. Oke. Oke. Yo, hello. Oh, ya, aku lagi. Singa. Hebat tak, bang? Apa tu? Lagi cuba beatbox lah, cuba beatbox. Tak dengar? Huh? Okay, beatbox sikit. Power, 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 power. Adi siapa nama? Kasih bang. Adi siapa nama? Ke power lah, nepom. Ke power lah, nepom. Macam mana? Eh, aku lupa sudah. Power gila, bang. Power, power, bang. Lagi, bang. Cuba lah, beatbox. Okay, cuba, beatbox. Abang nak dengar. Power, power, power dek, power dek, power dek. Power dek, power dek, power dek. Okay, okay. Wah, lagi, lagi, lagi. Okay, okay, bye bye. See you next time, ah. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Gila budak. Yo, what up? Yo. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Bukan nyanyi, bukan nyanyi. Aku nak just freestyle beatbox. Oh, okay, okay, try. Okay. Try, try, try. Thank you.
Nama abang siapa? Nama abang? Fendi. Oh, Fendi. Aku baru mau drop. Yo, hello. Hello. Okay. Tadinya beatbox tak? You so fucking precious when you smile. Yo, what up? Yo, YouTuber. Yo. YouTuber. YouTuber. Apa? Channelnya apa channelnya? Channelnya? Sempurna Team Speak. Jap. Lagi rekod lagi ni. Sempurna. 6.5 hours later. Hello. Hello. Yo, what the? Yo, hello. Kau nyanyi lah, kau apa? Nyanyi satu kali. Bukan nyanyi. Oh, bukan. Okay. Bukan nyanyi. What the fuck are you doing? It's not what I'm doing. Yo, what up? Nyanyi, bang. Bukan nyanyi. Kenapa aku semua orang cakap aku nyanyi ya? Ayo goyang Dubai. 2000 years. Yo, hello. Hello. Hi, bro. Hi. Say hi. Okay. Yap. Tenang. Ah, hari ni aku nak. Aduh. Apa ada orang ni? Hi. Jangan next. What? Yo, what up? Oh. Yo. Hello. And a half hours later. Yo. Hello. What's up, yo? Dari mana? Lande. Dari mana? Singapore. Yo, what up? Free Fire. Oh, nice. Gamer sih. Bukan nyanyi. Okay. Okay, jom ikut. Ada sebab. Beatbox lagi bang. Yo, siapa ni? Lagi bang. Siapa ni? Yang tadi bang. Oh, yang tadi. Yang beatbox tadi tu. Sebelum beatbox, kamu selalu tengok YouTube ke? Selalu bang, apa? Ah, kamu subscribe apa ya. Apa nama? Ini. Apa nama bang? Yap. Apa? Mana? Meja bang. Ya, ini. Subscribe nanti. Ini. Nanti kamu tengok video kamu dalam tu. Okay. Oh, dari Sabah bang. Oh, abang dari Sabah. Ya. Sudah bang.
with